Salam sejahtera bersama saya Reza Zulkafli dan ini Niaga Awani. Kita mulakan dengan perkembangan berkenaan dengan pakej tambahan kepada PKS susulan pengumuman kerajaan tentang pakej rangsangan prihatin PKS tambahan bernilai 10 bilion ringgit. Persatuan PKS Malaysia menyambut baik respon kerajaan kepada saranan yang diberikan sebelum ini. Namun ada beberapa kritikan dan cadangan yang terus disuarakan persatuan ini, antaranya bantuan subsidi gaji yang hanya untuk tempoh 3 bulan. Dalam masa yang sama, Presiden Datuk Michael Kang juga ingin kerajaan longgarkan peraturan ke atas jenis syarikat yang boleh beroperasi ketika Perintah Kawalan Pergerakan ini untuk bantu PKS melakukan jualan atas talian. Datuk Michael Kang ditemu bual dalam program Consider This pada 6 April. Menurut Michael, dalam tinjauan pantas yang dilakukan sebelum ini, sekitar 33% PKS hanya mempunyai tunai sehingga Mac dan lebih 37% lagi sehingga April. Okay, not enough. I think we are looking at the government only focus on 3 months. IB doesn't know a lot of SME still struggling. You know, a lot of we are talking about this is no income. Totally, a lot of this because of MCO, the lockdown. They are not allowed to do their business. You know, whatever business, only essential services allowed to do. This is why during this budget we also asked for the government should allow the SME to do some business if they are doing online. So online business should not only limited to essential services. You know, it's online should be open to any business which SME have, so the SME can, you know, generate some cash for their internal, at least to pay off the staff salary or statutory payment or rental. Tambahnya, dalam input kepada kerajaan, aliran tunai adalah isu utama dan PKS khawatir tentang keupayaan mereka untuk kekal beroperasi sehingga tamat krisis ini. Dan jika mereka gagal, Datuk Michael Kang menyatakan sekitar 3 ke 4 juta pekerja mungkin kehilangan pekerjaan. Dalam masa yang sama, Datuk Michael Kang turut memberikan komen berkenaan subsidi gaji yang berperingkat yang diumumkan kerajaan. I'm not sure how the government they did the calculation, but what we propose is across the board. You know, we hope that the government can subsidy every employee which employ locally. You know, local staff they enjoy 1,002 subsidy. I think the end they come out. You know, this is a formula also because originally the 600 ringgit they only subsidy for those employee not more than 100. Company, but this round they extended to 200 and above. But SME definition is 200 and below. So we hope that, you know, all the SME, not only SME, I think we should cover every single aspect, because most of the SME those employments I think are so affected. Not only small company or micro, but also big company. They are also facing a financial issue. You know, during this lockdown, they also can't do their business. No, they are allowed, because you see we are talking about this is on the 4,000 and below. Especially we talk about 4,000 and above those employees. I think that part they allow the employee to negotiate with the staff. You know, they can take cut pay or they can take unpaid leave, or they can take their annual leave, or this is the main idea, so that they negotiate, the employer can employees to negotiate that either they can pay later when the company make profit, whatever balance they can pay back, or the other option they can use is like share option. No, because they are the higher pay, so they are the company management staff. So hopefully, you know, the company can negotiate with the staff, those the extra payment company did not pay can convert into the share later on, you know. So this a lot of option for the employer and employee to negotiate on how to work together and pass over this economic crisis or the COVID crisis. Very quick. Dan ini cadangan beliau kepada kerajaan jika tempoh PKP dilanjutkan. This, you know, whatever government already come out the assistance or subsidy for the SME, I think SME should immediately take their own action, immediately take the initiative and innovate and look into their business, how to transform their business and move it into the digital, use technology and go online. Also, we also propose the government allow the
SME, whoever do online business, whether they are essential good or not. Currently government only allow essential good online business to go on. But other than that, we hope that the government also can open up to allow those SME transform using digitals to do business, and any product they sell online, they are allowed to do that, and also include the export. So we hope that the SME can find a way to overcome their financial crisis. Then plus, we hope that if going to extend, we hope the government can come in as additional package to assist the SME, to prolong the MCO. PKS membentuk sekitar 98% daripada entiti perniagaan di Malaysia dan menggaji sekitar 65% daripada tenaga kerja negara. Dalam masa yang sama, laporan pada Julai 2019 menunjukkan pada 2018 PKS menyumbang lebih 38.3% kepada KDNK negara. Dan sebelum ini, Niaga Awal ini turut jalankan temu bual dengan PKS yang terlibat dalam sektor makanan dan minuman. Tinjauan tersebut mendapati sekumpulan sekitar 130 PKS makanan dan minuman ingin kerajaan bantu tingkatkan subsidi gaji dan bantuan untuk sewa susulan kesukaran mereka untuk beroperasi. Ini menurut mereka akan membantu PKS ini untuk kekalkan pekerja dan dapat harungi tempoh PKP. Dan hari ini, kita tinjau kembali sama ada pakej terkini bantuan tambahan PKS ini mendapat sambutan baik Perikatan Operator F&B Malaysia, MyFNB. Kita bersama CEO dan juga pengasas bersama Bot Noodle, Tony Lim. Tony, pertama sekali Tony mungkin Tony boleh terangkan respon sekitar 130 ahli kepada gabungan ini kepada pakej bantuan yang diumumkan kerajaan tersebut. Tentunya perincian berkenaan dengan gaji dan sewa mendapat perhatian peserta F&B dalam gabungan berkenaan. Apakah respon mereka? Ya, Rizal, dalam seminggu ni dari 130 partisipan dalam grup MyFNB ini sampai semalam dah 960. So setakat poll yang terbaru kami buat semalam, lebih 70% daripada member-member sekalian dapat respon bagus dalam bentuk relief yang mereka dapat. So overall respons amat bagus semalam. Dan mari kita tumpukan kepada gaji dan juga perincian dalam gaji tersebut dan juga peringkat-peringkat kerana tambahan RM600 kepada mereka yang mempunyai 100 pekerja dulu, sekarang 200 pekerja dan ke atas. Berapa ramaikah selalunya secara amnya jumlah pekerja untuk F&B PKS ini, dan juga adakah lebih manakah bahagian yang mereka dapat, 1,200 gaji ke, 800 ke ataupun 600? So, Rizal, betul. So, kebanyakan ahli-ahli dalam alliance yang loosely formed dalam ini, kebanyakan ahli-ahli ini merupakan operator yang lebih kecil, saya boleh katakan. Lebih daripada 75 orang staff, yang lebih kurang lower than 75 staff lah. So, merujukkan stimulus malam, micro dengan to small industry, to small size operator, memang dapat lihat benefit yang sangat direct. Tapi untuk operator yang lebih besar, medium to besar, untuk mereka yang mempunyai staff 200 ke atas, untuk wage subsidi itu tetap sama lagi, macam 600 lagi sebelum stimulus sebelum ni. Ya. Tapi adakah ini semua membantu kepada PKS F&B yang ketika ini berdepan mungkin jualan yang lebih rendah, penurunan jualan? Bagaimanakah ini membantu, kita fokuskan kepada bahagian gaji dulu, bagaimanakah ini membantu operasi mereka? Kerana sebentar tadi Persatuan PKS Malaysia menyatakan bahawa 3 bulan tak cukup, perlu 6 bulan. Adakah 3 bulan ini yang diberikan oleh kerajaan dalam pengumuman semalam ini cukup? Saya tak berani jawab cukup ke tak cukup, tapi paling kurang dah dapat 3 bulan. So, banyak F&B operator lebih jelas sekarang. Setelah kita bandingkan dah masa seminggu yang lepas, 2 minggu yang lepas. Buat masa sekarang, operator lebih dapat gambaran yang lebih jelas. Paling kurang kami boleh plan dalam 3 bulan yang akan datang. So kami juga berharap kerajaan sentiasa mantau lagi ke situasi bisnes selepas MCO. Kalau MCO sudah tamat, recovery immediate itu harus kerajaan mantau juga bisnes ekonomi, pemulihan ekonomi. Berapa cepat dapat recovery.
Dan saya tahu Tony, pada kali terakhir kita berbicara, kita mengadakan temu bual bersama dengan Tony, antara isu juga adalah berkenaan dengan bayaran sewa oleh F&B ini biarpun tidak dapat beroperasi ataupun menjual barangan mereka, mereka tetap harus membayar bayaran sewa. Tetapi pada kali ini kerajaan mengumumkan mengecualikan bayaran sewa bagi premis yang dimiliki oleh syarikat berkaitan kerajaan. Premis swasta pula dikurangkan 30%. Bagaimana ini membantu dengan aliran tunai tersebut? Kerana aliran tunai kita tahu adalah antara isu utama pekerja, sewa, bagaimana ini membantu? Ya, Rizal. So untuk rental rebate atau pengurangan sewa semalam dari Perdana Menteri untuk properti kerajaan saja yang dapat di mandate lah, kalau dimandatkan oleh kerajaan. Untuk properti swasta itu cuma dapat di-encourage atau dialu-alukan oleh kerajaan supaya dapat memberi pemotongan sewa untuk tenant, tapi supaya mereka dapat tax rebate untuk financial tahun ni. So itu sebagai satu encouragement saja, bukan satu mandate, bukan satu ruling yang harus mereka mesti buat. So sedikit banyak akan dapat tolong juga bagi tenant-tenant atau operator untuk kami terus mulakan perbincangan kami dengan landlord kami. So belum ni landlord mungkin tak tahu apa boleh mereka buat. Mungkin mereka tak jelas sangat lagi, walaupun kalau mereka bagi pemotongan sewa ni, apa yang akan dia dapat. So selepas pengumuman 19 malam, mereka sudah tahu, sudah clear, dapat mereka mendapat pemotongan sewa mereka bagi itu dapat ditolak di tax mereka. So saya harap pengumuman semalam tu dapat tolonglah untuk tenant-tenant mula berbincang dengan landlord mereka. Dan adakah bantuan ini cukup untuk mengekalkan pekerja? Saya tahu kali terakhir kita berbincang ada 139 syarikat. Pada ketika itu 11,159 pekerja dijangka terkesan. Kali ini ada 900 syarikat ataupun operator. Adakah ini bantuan ini dapat membantu mengekalkan pekerja yang saya kira jumlahnya tentu lebih tinggi daripada 11,000 pekerja ini? Buat masa sekarang kami lihat mampu tolong buat masa dalam masa MCO lagi. Yang paling penting sekali bagaimana kita recover. Katakan kalau MCO ni ditamatkan 14 hari bulan ni. So betapa confident consumer sekalian balik ke shopping mall, keluar dari rumah. So confident itu sangat penting. So confident kalau tak recover tak cukup cepat, kita akan bukan saja bantuan dari kerajaan sudah dapat, yang selepas ni fokus akan kepada recovery, fokus akan kita tengok berapa confident consumer dapat keluar buat spending lagi. Kalau spending tu sangat slow, cabaran yang akan datang ni mungkin bukan dalam bentuk help from the government, tapi consumer confident pula. Kalau tak dapat sales yang seperti dulu, cabaran tu tetap ada lagi. Cukup berapa lama kita kami have to depends a lot on how fast can we recover. Saya tahu Tony, sebelum ini kita ada berbincang berkenaan dengan satu inovasi baru ataupun pendekatan baru bagaimana gabungan-gabungan pemain dalam industri F&B ini melihat bukan sahaja kepada industri sendiri, sektor sendiri, tetapi kolaborasi dengan sektor lain turut sama terlibat. Mungkin Tony boleh terangkan pendekatan tersebut kerana saya kira ini juga ditambah nilainya kepada bantuan yang diberikan oleh kerajaan. Tony boleh terangkan? Ya. So, I think sekarang buat 2 minggu yang lepas banyak kesan negatif lah saya boleh kata. Tapi selepas 2 kali pengumuman stimulus ni, sebagai operator, saya rasa kami patut lebih positif sekarang. Paling kurang pun gambaran dah lebih jelas. So penolongan dari kerajaan pun sudah dapat. Selepas ni banyak juga industri, bukan saja F&B, mungkin hotel, airline, tourism dalam negara Malaysia ni perlukan collaboration masing-masing.
brand-brand lokal tempatan pun harus kami buat collaboration sama sendiri. So we can all encourage consumer balik ke market secepat mungkin. So I think that is one of the cara yang kita boleh dapat supaya boleh bekerja sama-sama untuk meningkatkan confidence consumer untuk spend sekali lagi. Terakhir sekali, Tony, jika dilanjutkan lagi tempoh PKP ini selama 2 minggu, apakah kesannya kepada F&B dalam bidang ataupun PKS dalam bidang F&B? Paling ringkas, Tony. Secara ringkas, sebenarnya kebanyakan operator sudah assume akan sampai ke hujung bulan. Kebanyakan. Kata kalau kesan, kalau boleh kata pun kesan dia tetap sama. Kita tak nampak kesan yang lebih ada apa-apa kesan yang lebih teruk lagi. Sebab sekarang ni memang dah sangat teruk. Okay. So 2 minggu lagi untuk safety, untuk build balik confidence consumer selepas ni, kami tengok pun mungkin sebagai satu cara yang lebih baik. So selepas MCO sebelah MCO lift, consumer dapat kembali ke market dengan more confident. Okey. Terima kasih Tony Lim, Ketua Pegawai Eksekutif dan juga pengasas bersama Boat Noodle memberikan respon kepada apa yang diumumkan oleh kerajaan semalam dari segi sektor F&B makanan dan juga minuman. Kita akan berehat seketika selepas ini. Kesatuan Pekerja, apakah respon mereka? Kembali selepas ini.